Bekas Ketua Situsa Kementerian Hal Ehwal Ekonomi Datuk Nik Azman Nik Abdul Majid dilantik sebagai Ketua Audit Negara yang baru bagi tempoh 2 tahun bermula 23 Februari lalu hingga 22 Februari 2021. Perkara itu dimaklumkan Ketua Setiausaha Negara Datuk Seri Dr. Ismail Bakar dalam satu kenyataan media. Berdasarkan Fasal 1 Perkara 105 Perlembagaan Persekutuan yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyataudin Al-Mustafa Billah Shah atas nasihat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan selepas berunding dengan Majlis Raja-Raja memperkenankan pelantikan itu. Datuk Nik Azman lulusan Ijazah Sarjana Muda Kepujian Ekonomi Gunaan Universiti Malaya dan Sarjana Ekonomi daripada Universiti Nebraska Amerika Syarikat. Beliau berpengalaman luas dalam bidang ekonomi dan kewangan. Sebelum ini, Datuk Nik Azman pernah berkhidmat di Kementerian Hal Ehwal Ekonomi, Unit Perancang Ekonomi, Bank Dunia Washington, Kementerian Kewangan dan Jabatan Perdana Menteri. Dalam pada itu, kerajaan merakamkan penghargaan tinggi dan terima kasih kepada bekas Ketua Audit Negara Tan Sri Dr. Madinah Mohamad atas khidmat bakti beliau sepanjang memegang jawatan tersebut.